Macam air, baik. Lori, jangan lori. Video, video. Kamera nak pergi Terengganu. Gua Musang dulu. Lori, lori. Lori, masuk. Strawberry, eh? Ganja. Ganja. Oh, very nice place. Oh, ni highway nak pergi Terengganu. Abang pasang GoPro bagus tak? Anytime ha? Aku nak aku klik je. Pasang GoPro. Oh, okay, okay. Hai, Din. Hai. Hey. Pasang aja GoPro. Okay lah. Buka lah, sendiri. Highway dia terus. Oh, dah panas. Dah tak sejuk. Ni zone ni pasal lah, visor terbuka. Ni Bali ni helmet. Sampai jahanam. Jen. Ada depan lah. Wah, best lah orang masuk cium motor. Okay, boleh. Bansu pegang. Bisa, bisa. Eh, selamat datang ke kampung. Mana baik? Okey, ingat kamera. Inilah Terengganu. Rumah Terengganu. Cik rumah kampung ah hari ni. Kampung house. Another room. Another room. Petang pagi ya. Pagi jam turun dah pagi. Kat sini ya. Yes, ni dekat pagi. Ni kira apa? Parking pas sempat ah. Pas ah. Pas ah. Oh, Malaysia. Kat sini sebelah aja. Alah. Video lah ni. Bayu rugi lah bayu. Assalamualaikum bang. Bang, biji 8 mana? Ha. Sini terus. Terima kasih. Okay, go, Din. What's going on, man? What's going on?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Aku baik. Baik. Hey, kasar bang masuk. Hey, lama. Masuk tu mungkin saja. Zul jangan tu. Masalah ya, mau masalah ya. Okey, tambah. Jadi kau tapi ngalah kita luar. Ya, baik. Thank you. Alhamdulillah. Terengganu, Zul.